papi. Vedi, ma che gli vedi? Tu ci copi tu? Manu.
pakai ba. Oro masa ni tani ha kau kau sama ni. Boleh la ba. Asli. Hey. Ini aku dah jadi lah. Itu udah selesai belum? Yang ini diantarin ke sini, dirasain ke sini. Udah itu? Udah? Belum? Belum ya? Ini jauhkan lagi deh, apa? Di sana lagi. Beji, semua ngantar ke situ ya. Situ, terus ke sana. Itu udah belum? Udah rata belum? Bukan, udah rata belum? Jadi, kamu udah dibilang, jangan kau yang berat-berat. Ya kan, kita mana? Menurutkan kalau dibilang. Yes. Jangan kau berat-berat lagi ya. Eu paquei, paquei, eu que vou lhe paquei com ai, paquei, paquei, eu fui aí. Isso vai dar algo assim, isso não vai dar algo assim, eu faço essa painha de juiz. Por que não é pra lá, né? Kalau nak sama Rafi, lupa lupa ni tapi pas pokok ni nur dia ni, hey lama, dah kah dah tahu. Adik siapa nama dia? Adik siapa? Adik siapa ini? Kamu bertik. Cepat itu Nona, cepat. Kerja itu kerja. Oh. Hah? Tola. Hey, look at it. Look at it. Look at it, bayar koi. Aku nggak pakai sandal lagi banyak. Yeay.
Apa itu? Ini anak mami ini. Dirat. Pati. Mulai istirahat baru mandi. Ayah, sekarang ini kok baru boleh istirahat sampai nanti baru boleh kemana-mana. Sehat.